all keys to the future of mankind. But at the same time, a killer is on the loose that'll wipe out up to half of Europe's population. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome back to RA channel, geng. Okay, macam kamu tahu di tajuknya dan di thumbnailnya sendiri, hari ini Wan mau kongsi satu pandemik yang melanda di Eropah buat pertama kalinya pada abad ke-14. Tapi sebelum kita mulakan, alangkah baiknya kita tengok intro. Dan sebelum di subscribe, jangan lupa cuci tangan dulu, geng. Okay, cuci tangan. Jadi murnilah subscribe-nya. Okay. Hello guys, welcome back. So, kamu sudah tengok intronya, tapi jangan lupa di subscribe RA channel. Oke, hari ini Wan mau bercerita tentang virus yang dinamakan sebagai bubonic, dan ini adalah peristiwa Black Death. Black Death ini, geng, adalah satu peristiwa yang berlaku pada abad ke-14 dari pertengahan abad hingga ke akhir abad. Dan pada tahun 1347 hingga 1351 Black Death ini berlaku dan ada berlanjutan lagi. Dan Black Death ini juga, geng, hampir memakan sepertiga manusia akibat penyebaran wabak daripada virus bubonic ini. Nama dia punya virus ini adalah virus bubonic. So, yang dinamakan Black Death itu adalah peristiwanya. Peristiwa di mana kenapa dia Black Death, sebab hampir memakan sepertiga manusia di muka bumi ini. Dan peristiwa ini, geng, dia disebutkan dan dikategorikan dalam epidemic multi-regional. Epidemic multi-regional ini adalah satu pandemik yang berkaitan dengan pelbagai kaum dan menyeluruh. Bukan terkena dalam satu kaum saja, tapi dia hampir ke semua. Seperti yang kita lalui sekarang, yaitu COVID-19, dia adalah juga epidemic multi-regional, sama dengan seperti bubonic ini. Dan Black Death ini juga telah memakan jutaan nyawa, yaitu 75 juta India, Timur Tengah dan Tiongkok. Dan benda ni memang orang bilang menakutkan. Dan wabak ini, geng, dia telah mengubah drastik cara hidup dan populasi orang di Eropah. Dan wabak ini juga telah mengubah struktur gaya hidup sosial di Eropah serta populasi dorang. Wabak Black Death juga ni, geng, dia telah mengakibatkan perburuan dan pembunuhan yang berada di negara-negara yang terkena wabak ini. Contohnya di Eropah, dorang akan membunuh pendatang asing maupun pendeta serta tentera-tentera yang telah berhijrah-hijrah ke mana-mana. Mereka akan bunuh kerana takut penularan wabak ini makin menjadi-jadi. Dan kenapa Black Death ini dinamakan maut hitam, Black Death, dan kenapa timbulnya isu bubonic? Kerana dia dinamakan daripada gejala khas yang berlaku terhadap korban-korban ataupun orang yang terkena dengan wabak ini. Dan wabak ini dikenali sebagai acral necrosis. Acral necrosis ni, geng, dia mengakibatkan kita punya kulit serta kita punya tubuh badan akan menjadi lebam-lebam dan mengalami pendarahan subdermal. So, di sini kita punya tubuh badan akan membengkaklah, seperti mana yang kamu sudah ketahui pada awal video aku penampakkan macam mana virus-virus ini menunjukkan kesannya terhadap korban itu tersendiri, akibatkan daripada serangan tikus dan serangan kutu daripada lalat, beserta dengan dia punya nama, iaitu ratus-ratus. Orang dahulu memanggil dia ratus-ratus kerana daripada kutu itu sendiri yang mengakibatkan virus itu apabila terinfeksi kepada mangsa lain, mereka menghinggap di kulit-kulit kita serta menyebarkan virus tersebut dari saluran darah kita lah. Oke, geng, kenapa cara penyebarannya ni boleh berlaku? Orang dahulu percaya sebelum terjadinya wabak ini berlaku, mereka
berfikir tidak ada pun pandemik seperti ini akan berlaku ataupun wabak-wabak seperti ini berlaku pada ribuan tahun yang lalu. Mereka tidak pernah pun mendapat virus sebegini hebat dan mereka tidak pernah pun menjumpai apa-apa pandemik yang berlaku, dan ini adalah first time. Ini dia mudah menyebar melalui tentera pedagang yang melakukan perjalanan dari kota ke kota, serta orang yang tinggal di kota besar. Mereka akan mudah mendapat penyakit ini kerana disebabkan populasi penduduk yang padat di sebuah kawasan dan tidak ada pun orang bilang dia punya ubat. Yang lebih menyeramkan adalah cara mereka mengatasi virus ini, geng. Kenapa dia dipanggil Black Death juga? Disebabkan oleh doktor-doktor yang merawat mereka semua adalah berpakaian seperti malaikat maut. Dan doktor-doktor ini juga memakai pakaian begini adalah untuk menghindari daripada jangkitan wabak ini, kerana wabak ini amat berjangkit jika tersentuh atau bersentuhan. So mereka juga menggunakan seperti topeng gagak hitam dan membawa sebatang kayu serta dengan topeng gagak. Di dalam paruh itu adalah herba-herba untuk mereka menapis udara dari tercium dengan si mangsa ataupun orang yang terkena jangkitan wabak bubunik ini. Dan setiap mangsa yang menjumpa doktor ini, mereka akan merasa takut dan merasa diambang kematian kerana doktor-doktor ini memakai serba hitam serta jubah hitam dan membawa kayu. Wabak ini juga mencatatkan dan meningkatkan kematian yang paling besar adalah daripada doktor serta dia punya rahib dan pendeta-pendeta dorang. Ini adalah yang paling tinggi catatan kematiannya kerana mereka berusaha untuk menyembuhkan mangsa-mangsa daripada korban. Dan di sini juga bermulanya kawalan-kawalan pergerak yang dilakukan oleh masyarakat di sana, geng. Seperti golongan-golongan remaja, mereka menyuruh untuk menguburkan mayat, mengambil mayat yang bergelimpangan di luar bandar maupun di dalam rumah. Dan doktor-doktor ini juga menjadi frontliner dorang untuk mencatat data serta mencari punca dan ubat untuk menyembuhkan penyakit bubunik ini. Dan rumah-rumah yang mereka telah masuki, mereka akan pangkah dan tidak ada seorang pun yang di dalam rumah ini ataupun di luar rumah bercampur aduk dengan orang-orang lain. Begitulah mereka mengobati dan mencegah penyakit ini dari berjangkit di seluruh dunia. Okey geng, itu saja perkongsianku terhadap pandemik Black Death, iaitu virus bubunik. Dan semoga informasi yang aku berikan ini bermanfaat. Jika kamu berminat lagi, bolehlah kamu cari sendiri cerita tentang bubunik ini. Dan ada juga YouTuber-YouTuber lain yang bahas pasal ini lebih mendalam. Okey geng, sampai di situ saja. Jangan lupa di subscribe geng, like my YouTube channel, don't forget to subscribe. Okay, see ya in the next video from RA channel. Thank you.